Malaysia Turki meterai tujuh dokumen hubungan strategik diperkukuh. Isu Kultus Korea, KDN tunggu taklimat cawangan khas. Baju oren SPRM, Albert Tay fail saman di Mahkamah Tinggi. Calon pengurusi PN, pas dakwa nama sudah diputuskan. Kerusi pengurusi PN, Dr. Sam diingat elak jadi boneka dan PM Anwar terima anugerah tertinggi Republik Turki. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan menyaksikan pemeteraian tujuh dokumen bagi memperkukuh kerjasama strategik dua hala merangkumi pelbagai sektor keutamaan. Pemeteraian itu berlangsung sempena lawatan rasmi tiga hari Perdana Menteri ke Turki atas jemputan Erdogan yang bermula semalam. Antara dokumen utama ialah deklarasi bersama penubuhan majlis kerjasama strategik peringkat tinggi selain LOA perolehan kapal misi pelbagai guna dua antara KDN dan Desan Shipyard. Dokumen lain melibatkan ICT, penyelidikan strategik, keuangan, pelaburan serta pendidikan tinggi yang mencerminkan kesepakatan membina hubungan dua hala lebih tersusun dan berjangka panjang. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail memaklumkan beliau dijadual menerima taklimat Cawangan khas E2 PDRM minggu ini berhubung dakwaan kewujudan kultus dari Korea Selatan. Beliau menegaskan maklumat berkaitan hanya wajar dirujuk kepada pihak berautoriti bagi mengelakkan kekeliruan dalam kalangan masyarakat. Menurutnya, Cawangan khas E2 merupakan unit paling berkelayakan kerana bertanggungjawab memantau ancaman ekstremisme dan ajaran salah merentasi semua agama. Beliau berkata sebarang kenyataan lanjut hanya akan dibuat selepas laporan penuh diterima bagi memastikan ketepatan fakta dan tidak menjejaskan siasatan. Ahli perniagaan Albert Te memfailkan saman pemula terhadap SPRM, Ketua Pesuruhjayanya Azam Baki dan Kerajaan Malaysia di Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur. Tindakan itu bertujuan mencabar amalan mewajibkan individu yang belum disabitkan kesalahan memakai pakaian lokap berwarna jingga. Peguamnya, Anne Surendran memaklumkan saman berkenaan memohon perisytiharan bahawa amalan tersebut tidak berpelembagaan serta mencabuli prinsip keadilan dan praduga tidak bersalah. T turut memohon ganti rugi dan menyatakan saman itu bertujuan melindungi maruah individu selain tidak menolak kemungkinan tindakan undang-undang lanjut pada masa hadapan. PAS sudah memutuskan satu nama sebagai calon pengerusi Perikatan Nasional bagi menggantikan Tan Sri Muhyiddin Yassin menurut Ketua Penerangannya Ahmad Fadli Syari. Beliau berkata keputusan itu telah dibuat di peringkat pusat dan diyakini sudah dimaklumkan kepada Muhyiddin untuk tindakan selanjutnya. Namun, beliau menjelaskan tidak mengetahui secara terperinci proses penghantaran nama tersebut kerana tidak terlibat dalam majlis tertinggi PN. Sebelum ini, Muhyiddin mengumumkan peletakan jawatan sebagai pengurusi PN berkuat kuasa 1 Januari 2026 menerusi hantaran di Facebook penganalisis politik berpandangan kedudukan Ahmad Samsuri Mokhtar sebagai calon pengurusi PN berdepan cabaran legitimasi kepimpinan. Perunding Kanan Global Asia Consulting Ahmad Zaharudin Sani Ahmad Sabri menyatakan hal ini kerana Samsuri bukan presiden atau timbalan presiden parti komponen. Menurutnya, dominasi PAS dan pengaruh tokoh tertentu dalam bersatu berpotensi mewujudkan persepsi bahawa pengurusi PN hanya simbol tanpa kuasa sebenar. Penganalisis menegaskan Samsuri perlu membina naratif kepimpinan berwibawa serta mengimbangi tekanan dalaman bagi menyatukan PN menjelang PRU 16. Perdana Menteri Dato Sri Anwar Ibrahim menerima Order of the Republic, antara penghormatan tertinggi Republik Turki yang disampaikan oleh Presiden Recep Tayyip Erdogan. Penganugerahan itu diberikan sempena pengiktirafan terhadap usaha berterusan Malaysia memperkukuh hubungan dua hala dan kerjasama strategik pelbagai sektor. Anwar menegaskan anugerah tersebut diterima bagi pihak seluruh rakyat Malaysia serta melambangkan keakraban persahabatan, berteraskan kepercayaan dan saling menghormati. Lawatan rasmi Perdana Menteri ke Turki dari 6 hingga 8 Januari dijangka menjadi pemangkin kepada kerjasama lebih kukuh dalam bidang pertahanan, perdagangan teknologi dan pendidikan.